Dah masuk belum? Dah. Oh. Menang. Makar dua. Lek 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 lek. A bomb has been planted. Tak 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 tak. Makan ni. Mission failed. Didi was. Mission accomplished. Mission accomplished. Rasha, Rasha, Rasha. Mana Rasha kat mana? Di kak, kak, kak. Bom dia. Baik. Oi. Kalin, kalin, kalin. Semua kat market kan? Hmm. Tak apa bos. Tak. Ini makro tak payah letak dekat mouse. Makro kat tangan je babi. Macam ye-ye os ya, li orang tua. Tak, tak, sumpah aku tak pakai. Demi Allah. Sumpah tak pakai. Tak pakai apa pun. Demi Allah. Ya, ngeskagul pun. Tuh, mati. Oh, betul lah main lah. Api 3-3-2-2 anjing. Betul. Mission accomplished. Aku masuk lambat saya. Tak, aku masuk lambat. Betul, kau masuk pada aku. Dengarlah, cepat. Allahu Akbar, aku dah cakap. Eh,
kat tempat A eh. A rush car. A rush car 2, 3, 4. 4 car. Tunnel 1, house bottom 2. Ni budak masih kat house top ke bang. Aku cakap 4 kat car, betul-betul duduk camp atas tu babi. Kan saya si datang. Kan memanglah car, tapi tak ada lah sampai dia nak datang sekali 10. Yang kau macam bangang kat situ je. Excellent. Dia kacau lah. Sayang ke weapon bagus-bagus gini, sayang ke tangan orang ni. Jangan gameplay bodoh kan. Weapon kat sini dah gameplay nak bodoh kat MP. Dua dah low tu. Tempat paling senang tak check. Okay, Shopee. Tengok budak ni, Macmillan Wilderness. Macmillan Wilderness, berapa star tu? 4 ke? Tahu lah, 4 star ke? Shop je. Dekat shop kan? Kalau kat shop 4 star je lah, apa dia ni? A bomb has been planted. Eh, ni kalau dia bodoh, Wah. Oh, celah bedah dia ni. Oh shit. Celah bedah. Ada lagi. Dah dia. Ah, pedih. Ada game sense semua. Teruk bagi. Mana? Wei. A bomb has been planted. Kau tengok ada anjing boleh duduk dekat ni. Member dah set immortal. Oi. Komedi apa sih? Mission accomplished. Masih duduk dalam bio. Eh lagi ya. Oh, kelakar seram sekali cerita. Serius ni. Tak kelakar. Babi ni tak lawak, babi ni sumpah ni tak lawak, babi macam kita kita. Bodoh sial. Aduh, ayah. Macam gitu dia kena babi. Dia boleh eh. Eh babi lah. Aku tak boleh terima sial dia boleh eh. Mission failed. Eh babi. Don't leave. Dia boleh eh. Eh. Rapi lah bodoh. Bodoh lah ni. Aduh, pening. Eh. Macam tak pelat Tak, masalah ni dia boleh eh babi. Yang seorang ni kau tengok dia perih masa depan. Member depan belakang mati babi. Dia relax ke perih situ lagi. Ultra kill. Grand kill. Bug, paper bug. Saya takut. Bising lari. Lu percaya aku. Mana ada bug dah. I think you said me. Ada babi. Mak dua kali kena bug. Babi dia. Babi
Tapi Eric, kau lompat macam gitu je. Nero, Nero. Mission failed. Susah, saya tak ada rifle. Rapat, rapat tu satu. Rapat pintu satu ni. Rapat pintu. Belah lah. Pergilah planting. Belah lah. Headshot. Backup bang Ari. Deep tunnel. Mana pacik kau? Tunnel bang. Dia dah takut tunnel dia tak set eh. Budak tu pun aku tahu. Babi abah. Maksud lah siap tinggi ni. Tak boleh main dah, babi. Aku tak boleh main sejak budak tu cakap A lah. Bodoh lah, siap budak tu memang babi lah. Aku tak boleh main sejak budak tu cakap A lah. Bodoh lah budak tu. Banyak sanit. Oh my goodness. Babi tu. Babi tu. Tak bodoh. Kau A apa? Bodoh lah. Hey. Bodoh dia. Kalau Nick dah mati saya. Anak anjing. Eh, FOT ni yang benda berapa star? 4 star. 5. Ha? 5. 5. Eh, aku nak try pamas lah. Siapa ada pamas tadi eh? Tu lah, expand. Mission failed. GA lah. What? GA. Expect. Easy. Kena, kena ni, kena ni, kena ni, kena ni. Kenapa kau bagi aku?
Full blood bagi aku. Darah sini atas. Tok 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 ini. Blaster ni. Market, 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 market. Babi sedap babi. Sumpah sedap anak anjing. Sumpah sedap. A bomb has been planted. Babi sedap anjing. Blood apa eh? Full blood. Sedap bodoh. Mana tadi? Mana tadi? Pinjam, pinjam, pinjam. Sedap babi sampai baju tadi. Mada, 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 dah mada, mah, ada mah, jangan buat pandai, jangan buat pandai, kau tu bodoh. Ada mah, dia datang, mah, dia datang, dia datang, dia datang. Ada mah, ada mah, ada mah. Eh, bodoh. Kena cakap dengan patah ada. Patah! Oh, ilaha inallah. Jaga B lagi. Jaga B lagi. Pum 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 pum. Kit mana tu? Dalam eh? Kaki. Dalam eh? Bug. Bug. Mission failed. Ini memang terbak. Bukan dia terlalu buang babi. L. Masuk bottom. Oh, so, so, so. Oh ilaha illallah, ramainya. Eh, menarut saya shotgun. A bomb has been planted. Mission accomplished. Lapan 12 tadi eh. L L L L L satu. Babi ada dua. Dah pushing, dah sampai eh. Dah sampai T eh. T2 eh. T2 dah pushing eh. Di. Dah dah. Gitu. Satu lepas tadi. Ah, dah mati, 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 dah mati. Ada dia, ada ni. Ui, aku nampak. Asal start. Asal start. Aku tak nampak start. Aku nampak. Kut. Atau aku pun nampak start. Kan. Gila kalau dah berabu. Aku takkan efek aku sekali patah. Ah. Frei. Kakak. Depan, depan. Dis apa? Belakang kanan. Oh dia. A bomb has been planted.
Aku tak nampak apa-apa cara tembak. Bimbing eh? Haa, kan? Dah lari jauh. Eh, tak nampak ke? Eh, apa? Elbag ada orang main. Kat DT, belakang DT, belakang L. Kat Koko kat kotak. Dia letak kotak. Mission accomplished. Semua dah keliling sial. Dekat Koko. Koko. Double kill. Tak turun bawah. Mission accomplished. L. Ramai sel. L. Rasa? Tiga. Pusing T. Nampai. Sampai dua. Nampak ni? Nampak. Dalam L2. Atas balik lah, DT. Dalam L2. Shotgun dalam L. Eh, DT. Mana? DT. Houseboat. Datang. Dia datang. Confirm datang. Dia tak boleh keluar. Confirm datang. Dekat houseboat satu. Dekat atas ada. Boom set. Choker pun takut siap kat main kat house. Kan, dia boleh turun masalah ni kan, member kat belakang kan. Diam berbisik. Mana betul? Dia punya gameplay sial. Ah. Hello dia. Ah juga tu. Mana pantat? Koko. Stop. Didi ada apa? Dalam. Nero. Koko ada. Ha? Koko tak ada. Tak ada Koko, tak ada. Koko tak ada. Dekat top ada gas tag. Top mana? Nero satu. Top dia. Dekat tank dah. Allah, L. Laju ni body dia ni. L eh. Okay, dekat ada nak set boom tadi. Ada nak set tadi, aku dengar bunyi nak set. Tu tadi, tunnel. Oh, 23 babi ping dia, patut leh. Mana budak ping 23 boleh masuk incubus ni? Oh, tuh sial. Siapa? Tu, Jung.
Cookie. Ria, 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 ria. Bukan ada kaki tadi. Body yang tu. Sorry. Diamlah, bos. Aku ni info je. Jadi, buat buat bug ya. Macam bodoh ke tunggu macam ni dah lama ni. Tak nampak bodoh, kena duduk bawah. Kena duduk kat bawah. Bawah pantat. Sekejap, sekejap, situ. Ah, sekejap. Mana babi dia ikut? Rapat, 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 rapat. Rapat. Satu lagi. Shotgun. Maple, maple. Mana pantat? Ah, tu ada dekat L. L, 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 L. Positif. L atau DD. Aku nampak body tadi. Time. Bawa kau, bawa kau, bawa kau, bawa kau. Tangga, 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 tangga. Sebenarnya tak mampu sah, sial mampu kau babi. Ya, mampu kau babi. Memang Harry babi. Tahap 3 ya, sial. L, L satu. Eh, kau free talk ya? Haa. Free talk ya? Haa. L2, L2. L back sana. Gas, gas, gas! Allah, kau pushing satu, koko satu. Kau beli T ya, T. House, house dorang. Kat top ni. Ah, tank lu. Dah make it. Dekat rapat kiri, narrow. Rapat kiri yang tu. Wah. Dress. Open. Dia boleh comeback lah. Takut lah. Didi rasa? Mid, mid, mid. Mid ke babi. Dah lah. Oh, stop ke L, L. Kimak lagi. Makan, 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 makan. Oi. Didi, didi, didi dua. Satu masuk 50. Belakang kau jaga. Didi masuk satu. L tu. L mati. Masuk ni. The kid rock ni mati. Dah dah dah. Eh, clear, clear. Mission accomplished. Ah, mana semua tu lagi? T. T depan house kita. Dia pushing eh depan kah. Tengah dia. Hero. Tunnel. Tolong. Tunnel. Tunnel, tunnel. Tunnel ni tank ada satu lagi. Babi, recoil pantas, recoil pantas lah. Nero, Nero pushing, Nero pushing, Nero pushing. Mati. Dekat top, top. Turn. Mission accomplished. Asal bullet kau tersangkut? Siapa? Kau punya bullet. Ya ke? Ha.
Saya bodoh. Kena mana dah. LV 2. Main shotgun eh dalam air. Eh ada. Au, dia main shotgun. Wih, aku yang kena. Dulu apa? LB, LB, LB. Dua kat truck. Kanan, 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 kanan kau apa? Dulu, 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 dulu. Mission accomplished. Apa tengah reload, tapi susah satu pula. Patut tu lah, bang. Let's roll. Ramai sah. Break dia. Mid, mid, mid gas tak? Mid tu mana babi? Tengah tu lah. Tengah tu mana babi? Dekat T ke apa? Di, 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 di. Sekejap, tu boom satu, tak. Allah, dua, dua, nero dua. Nero dua, tiga, tiga nero. Satu lagi. Dapat, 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 dapat. Mana, mana bodoh? Mission accomplished. Mana siap? Aku nampak, aku nampak. Aku nampak. Anak babi. Mid, Didi. Eh, ramai pergi kau eh. Nero 3 je. Nero 3. Nero 2, 3 ni. Ada yang stay dekat top dengan dia punya tu je. Eh, eh. Didi, Didi. Eh, Nero 2. Nero 2. Omong. Dah, tak tahu. Mana? Tak boleh. Tok, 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 tok. Di belakang ni. Cok hari. Team victorious. Power.